Assalamualaikum. Selamat petang. Hello. Hey, hey. Okay, insyaAllah petang ni kita akan buat ulang kaji matematik darjah 6 pula. Matematik darjah 6, bab 4, tajuk masa dan waktu. Part 2. Kenapa part 2? Sebab hari tu cikgu dah pernah masuk dah part 1. Kita dah buat dah beberapa soalan. So, kali ni part 2. Okay. Ha, sebelum cikgu mulakan tu, boleh get ready dengan buku nota, alat tulis. Ha, sambil-sambil tengok cikgu buat tu, awak boleh buat juga sama-sama. Ataupun nak cat sikit. Oh, kena ingat ni. Tajuk ni kena ingat ni. Ha, sama jugalah for those any parents yang join for their kids pun sama. Boleh juga catat. Ha, in this topic, benda apa yang penting kena tahu. Tung, catat sikit. Ha, macam tu. Alright, okay. Sementara tu boleh tap-tap-tap screen, like banyak-banyak supaya ramai boleh join. Nanti FYP ramai yang akan jadi pandai matematik. Kadang-kadang cikgu live daripada pukul 4 sampai pukul 5 petang. Okay, pukul 4 sampai pukul 5 petang. Hari ni kalau siapa yang duduk belah Kedah cuti kan. So bolehlah panggil anak-anak untuk join. Bagi yang negeri-negeri lain, hari Jumaat ni, diorang sekolah separuh hari. So, sempatlah kalau nak join tu. Okay, come. Sebelum kita mulakan. Ting, ketang, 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 ketang. Okay, sementara tu, sebelum kita buat soalan, okay, this is the note that I did last 2 week before ni, yang cikgu buat. Tajuk masa dan waktu, empat ni, empat, one hari tu. So, dekat situ cikgu ada tulis perbezaan, syllabus. Masa dan waktu ni, darjah 4 pun belajar, darjah 5 pun belajar, darjah 6 pun belajar. Tapi, apa perbezaan tu? Tu cikgu ada tulis dekat skrin tu. Okay, darjah 4, kalau syllabus sekarang yang terbaru ni, diorang belajar sistem 12 dan sistem 24 jam. Tu dia punya main lah. Lepas tu ada juga yang lain-lain. Dia masuk sikit. Darjah 4 tu dia ada juga belajar tajuk tempoh. Tapi tak sedetail itulah. Okay. Tapi yang penting darjah 4 tu dia dah belajar cara nak tengok. Oh, sistem 12 jam nak tulis macam mana. Nak sebut macam mana. Kalau nak tukar kepada sistem 24 jam macam mana. Yang tu diorang dah belajar waktu darjah 4. Okay. Manakala untuk darjah 5. Diorang belajar tempoh masa. Tadi cikgu cakap darjah 4 pun dah belajar kan tempoh masa. Darjah 6 ni diorang belajar lagi tempoh masa tapi more detail. Macam semalam. Siapa join live cikgu semalam? Semalam cikgu ada buat kan beberapa contoh soalan yang melibatkan tempoh masa. Tempoh masa yang dia boleh tanya untuk darjah 5 tu. Kan? Semalam tempoh masa untuk darjah 5 tu dia tanya tempoh masa yang melibatkan hari berlainan, bulan berlainan, tahun yang berlainan. Kalau yang darjah 4 tu dia baru belajar intro, apa macam mana nak kira tempoh, dia masih lagi dalam hari yang sama. Hari yang sama senanglah. Masa akhir tolak masa awal siap. Tapi kalau yang darjah 5 dia detail sikit. Dia bagi bulan lain, tahun lain, apakah tempoh antara dua masa tersebut. Contoh, saya pergi ke Kuala Lumpur pada 2 Januari 2014. Saya pulang ke Kedah pada 5 September 2019. Berapa harikah tempoh saya berada di Kuala Lumpur tersebut? Dia nak tempoh antara yang saya duduk kat sana tu berapa tahun tu. Tapi dia tak mahu jawapan dalam tahun. Dia nak jawapan dalam hari. Pun dia boleh tanya juga. Yang tu darjah 5 punya. Okay. So darjah 5 punya dia belajar tempoh tapi more detail sikit.
perbezaan hari, masa, jam, bulan dan tahun. Okey, kemudian waktu darjah 6 ni, dalam tajuk masa dan waktu, dia belajar zon masa dunia. Iaitu perbezaan masa antara negara. Okey, hari tu kita dah tengok dah beberapa soalan. Hari ni insyaAllah kita akan sambung lagi sikit lah. Okey, so dekat nota tu cikgu ada tulis sikit. Okey, untuk zon masa dunia ni, ni ada beberapa keyword yang awak kena tahu. Okey, iaitu perkataan mendahului, lewat, timur, barat. Empat keyword ni wajib ingat. Sebab setiap soalan yang melibatkan masa dunia, zon masa dunia ni, waktu darjah 6 ni, mesti akan ada beberapa perkataan ni. Okey, tu keyword lah. Kalau dia kata mendahului, maksudnya kita kena tambah kejap lagi. Lewat, kita kena tolak. Kalau timur, tambah. Barat, tolak. Apa maksud dia tu, cikgu? Okey, sebab dalam zon masa dunia ni, perubahan masa berlaku bila kita berada di dalam zon yang berbeza. Apa tu? Okey, so katakanlah ni bumi kita. Okey, katakanlah ni bumi kita berbentuk sfera. Okey, satu bumi kita ni dipecahkan, dibahagikan, setiap tu ada 24 zon. Satu zon, dua zon, tiga zon, empat zon, lima zon, enam zon. Termasuklah belah belakang sekali. Ni yang cikgu lukis ni belah depan kan? Belah belakang tu sekali, total dia ada 24 zon. Okey, jadi apa maksud zon masa ni? Jika negara tersebut berada di dalam zon yang sama, tak kira lah duduk kat atas ke, duduk ke bawah ke, duduk kat tepi ke, kalau dia berada di dalam zon yang sama, dia akan mempunyai masa yang sama. Macam tu. Okey? Kalau negara tersebut berada di dalam zon yang lain, jadi dia akan berlaku perubahan masa. Okey, contohnya. Okey, contohnya macam... Okey, macam contoh Malaysia ada dekat sini. Ni Malaysia dekat sini. Contohlah cikgu kena KL. Malaysia dekat zon sini. Kemudian UK. UK ada dekat zon ujung sini. Ni UK. Contoh. Disebabkan Malaysia dan UK berada di zon yang berlainan, so akan ada perubahan masa. Macam mana kita nak tahu perubahan masa tu, cikgu? Selalunya, setiap selang satu zon dikira sebagai satu jam. So, katakanlah, if I'm not mistaken, beza masa Malaysia dengan UK adalah 7 jam. Maksudnya, beza dia 7 zon lah. Beza dia 7 zon. Maksudnya, 7 jam. Okay, cikgu dah tahu dah. Beza dia 7 jam. Macam mana cikgu nak tahu? Siapa awal, siapa lambat? Malaysia awal ke UK awal? Itu pentingnya keyword tadi cikgu cakap. Kalau mendahului ataupun timur, maksud dia awal. KL duduk sebelah kanan kan? Belah kanan ni kita panggil timur. Utara, selatan, timur, barat. So, Malaysia duduk kat belah sini. Ni kita panggil timur. So, kalau Malaysia ataupun KL duduk di sebelah timur, maksudnya kita awal. That's why cikgu kata kena tambah. Itu maksud keyword-keyword yang cikgu bagi tadi tu. Mendahului, maksudnya kita duduk kat depan. So, kita awal. Kalau lewat, duduk kat belakang. So, kita kena tolak. Timur, kita kena tambah. Barat, kita kena tolak. Itu keyword-keyword yang soalan akan bagi. This is the keyword. Contohnya, cikgu cakap. Dekat KL sekarang pukul 5 petang. Cikgu tanya dekat awak, berapa waktu dekat UK?
UK duduk dekat sebelah barat, cikgu. So, kalau nak cari masa UK, kena tolak. 5 petang, tolak 7 jam. Ha, reverse lah, tengok jam, reverse. 4, 3, 2, 1, 12, 11, 10. Oh, dekat UK pukul 10 pagi. Ah, macam tu. Okay, disebabkan UK berada di sebelah barat Malaysia ataupun KL, so dia orang lambat. Kalau lambat, kita kena tolak. 5 petang, tolak 7 jam. So, dapatlah pukul 10 pagi. Ah, macam tu. Ah, ini basic lah. Basic yang awak kena tahu untuk tajuk zon masa ni. Okay. Boleh? Okay, dah. Semua dah ready? Jom kita mulakan. Hari tu kita dah buat soalan ni. Hari ni kita proceed next question. Okay, this one. Okay. Raja Limau menunjukkan waktu kejohanan Piala Thomas yang disiarkan secara langsung di Beijing, China. Okay. Yang ni lah ni. Yang dia tulis pukul 20.30 ni, ni adalah waktu di Beijing. Okay. Kita baca lagi soalan. Maklumat kita tak cukup lagi ni. Baca lagi. Peminat kejohanan Piala Thomas daripada Jakarta menonton secara langsung dari Jakarta. Waktu di Jakarta lewat. Nah, nampak keyword cikgu? Lewat 1 jam berbanding waktu di Beijing. Nyatakan waktu kejohanan itu disiarkan di Jakarta. Okey, dia bagi kat keyword kat kita. Lewat. Ha, tadi cikgu cakap apa? Kalau lewat maksudnya kena tolak kan? Ha, so, kalau nak cari waktu Jakarta, ambil waktu Beijing tadi. Okey, untuk tajuk masa dan waktu ni, kita buat bentuk lazim, kena buat macam ni. Ada divider dekat tengah. Sebab dia ada dua unit yang berlainan, iaitu jam dan juga masa minit. So, kalau Beijing tadi pukul 20 sifar-sifar, Jakarta dia kata lewat 1 jam. Kalau lewat, tolak 1 jam. Cikgu tolak dekat sini. Kenapa 1 dekat sini? Sebab jam. Okay, minit tak ada, kosong-kosong. Tolaklah. So, 20 tolak 1 jadi 19. Okay, so apa jawapan dia? Waktu di Jakarta iaitu pada pukul jam 19 sifar-sifar. Inilah jawapan dia. Macam tu. Cikgu, 20, 30 bukan 20. Cikgu, sorry, sorry. Okay. Terima kasih. Cikgu apa? Kadang-kadang macam ni. Okay. Sebut lain, tulis lain. Okay, terima kasih. Okay, thank you. Tak perasan. Okay. Baguslah. Okay, thank you. Alright, so jawapan dia jam 19.30. Betul? Kenapa kita tolak? Sebab dia kata Jakarta lewat 1 jam. Maksudnya Jakarta duduk di sebelah barat Beijing. Macam tu. Okay, settle. Sup. Okay. Cikgu ajar pecahan boleh? Kita lupalah. Alamak, pecahan cikgu dah ajar dah. Sebab tu dah masuk bab 4. Pecahan bab 2. Dah lepas dah. Siapa yang terlepas dah boleh tengok recording live saya ada dekat apps merah. You. Dekat apps merah tu. Okay, cari je. Matematik tingkat darjah berapa bab 2. Okay. Alright, okay. Sambungan kepada soalan tadi. Ni soalan B pula dia tanya. Peminat dari Perth, Australia juga menonton secara langsung kejohanan itu. Perth berada dalam zon masa yang sama. Dia cakap Perth berada dalam zon masa yang sama dengan Beijing. Nyatakan waktu kejohanan itu disiarkan secara langsung di Perth, Australia. Awak rasa jawapan dia berapa? Kalau dekat Beijing tadi, siaran langsung dia jam 19.30. Soalan tanya kalau dekat Perth,
pukul berapa kalau dia berada dalam zon masa yang sama? Ha. Nozi cakap jam 19.30. Betul? 19.30 juga. Sebab apa? Sebab dia berada dalam zon masa yang sama. Kan tadi cikgu cakap, kalau kita berada di dalam zon masa yang sama, semua negara dekat zon masa yang sama tu, dia akan dapat waktu yang sama, sebiji. Kalau kita pagi, dia pun pagi. Kalau kita petang, dia pun petang. Ha, berlaku perubahan masa kalau dia berada di zon yang berlainan. So, yang ni sama je lah. Ha, sahaja je dia nak acah awak. Dia nak tengok awak tahu ke tak. Kalau awak tahu, ha, salin je. Tak payah kira apa-apa dah. Siap. Okay. Ha. Cikgu, bukan ajar form 3 ke hari ni? Taklah. Tapi tadi 20-30 cikgu soalan busy tadi kan. Ya Allah, ya Tuhan ku, betul lah apa ni. Astaghfirullahaladzim. Saya cikgu. Kenapa cikgu banyak careless hari ni? Cikgu fikir apa ni? Ya Allah, ya Tuhan ku. Beijing pukul 20.30. Betul, betul, betul. Awak betul. Cikgu salah, cikgu salah. Sorry. Jakarta. Kenapa cikgu tintong lah hari ni? Jakarta 19.30. Yang dia cakap Perth tadi. Astaghfirullahaladzim. Masya Allah cikgu. Perth dia kata zon masa sama dengan Beijing. So kita akan sama dengan Beijing. Jam 20.30. Ha, betul, betul, betul. Jawapan awak betul. Pandai. Sorry. Astaghfirullahaladzim. Apalah saya tengah fikir ni. Ya Allah ya Tuhan ku. Sebut lain. Cakap lain. Okay. Betul, betul. Jawapan awak betul. Jam 20.30. Okay. Tadi apa lah cikgu cakap? Oh, tadi kawan awak tanya. Cikgu, bukan hari ni form 3 ke? Oh, tak. Hari ni dikira sebagai minggu pertama. Okay. Sebab apa? Minggu lepas, satu hari bulan, dua hari bulan, dah ujung minggu dah. So, cikgu tak kira sebagai minggu pertama, minggu lepas. This week baru minggu pertama. Minggu depan, minggu kedua. Okay. Minggu kedua baru giliran tingkatan 1, 2, 3. Okay. Alright, okay. Ni soalan B. Okay, dia ada lagi satu soalan dia. Sambungan soalan C. Tak ada. Ha, ni soalan lain pula. Sorry. Okay, soalan seterusnya. Astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Fuh. Fokus. Okay. Raja di bawah menunjukkan beza masa di antara Malaysia dengan Korea Selatan dan beza masa di antara Malaysia dan Arab Saudi. Oh, dekat sini ada tiga negara lah dia bagi kat situ. Arab Saudi, Malaysia dan juga Korea Selatan. Okay, dia bagi Malaysia duduk kat tengah-tengah ni. Okay, dia bagi maklumat kat kita kalau Arab Saudi lewat 5 jam. Kalau dia lewat, maksudnya dia berada di barat Malaysia. Okay? Kalau Korea pula, dia kata awal 1 jam. Maksudnya, Korea berada di timur Malaysia. Okay? So, Malaysia kat tengah-tengah ni lah. Betul. Okay. Soalan dia tanya apa? Nyatakan waktu di Arab Saudi jika waktu di Malaysia ialah 11.25. Okay. Malaysia dekat tengah tadi cikgu cakap. Malaysia dekat sini pukul 11.25 AM. Okay, Arab Saudi lewat 5 jam. Kalau lewat, tolak. So, kita kena tolak lah. Nak cari waktu dekat Arab Saudi. Ambil waktu Malaysia tadi, tolak 5 jam. Ingat. Buat bentuk lazim macam ni. Ni jam, yang ni minit. 11.25 tolak 5. Kalau saya ada kena, awak bagi tahu tau. Otak saya tingtong sikit hari ni. Okay. 25 tak ada apa-apa. Turunkan saja 25. 11 tolak 5 dapat 6.
Okey, tadi 11 pagi kan? Kalau lewat 5 jam, masih lagi pukul 6.25 pagi. So, jangan biar macam ni eh. Tulis in the proper way, awak tulis macam ni. 6 titik bertindih 25 AM. Macam tu. Yang ni kalau awak tulis dalam sistem 12 jam. Kalau awak nak tulis dalam sistem 24 jam, dia akan jadi macam ni. Jam 06.25. Tulis yang ni pun betul, tulis macam ni pun betul. Dua-dua diterima. Sebab dia tak mention nak jawapan dalam sistem 12 jam ke, sistem 24 jam ke, dia tak mention. So, awak tulis yang tu betul, yang bawah tu pun betul. Okay. Alright, settle. Next. Nyatakan waktu di Korea Selatan jika waktu di Malaysia adalah 11.25. Okay. Malaysia 11.25 pagi. Korea Selatan. Korea Selatan tadi dia kata awal 1 jam. So kalau awal duduk sebelah kanan kita lah, sebelah timur kita. Korea dekat sini. Okay, disebabkan dia kata awal 1 jam, so kita kena tambah. Ah, betul. Korea Selatan, oh sorry. Korea Selatan awal 1 jam kan? So kita kena tambah. Okay, ni jam, yang ni minit. 11.25 pagi tambah 1 jam. So awak akan jadi pukul 12.25. 12.25 apa? 12.25 PM. Betul? Pandai. Ah, 12.25 PM. Kenapa 12.25 PM? Sebab pukul 11.25 nak tengah hari dah. Kalau kita tambah lagi 1 jam, dia dah jadi tengah hari ataupun dia dah masuk ke petang sikit. So, kita pakai PM. Kalau awak tulis AM, salah. Kenapa? 12.25 AM tu, tengah malam tu. Matahari pun tak ada. Ha, yang tu kalau 12.25 AM. Okay? Ha, so, be careful kat situ. Walaupun awak tengok, wait, tadi AM. Kenapa tiba-tiba yang ni PM? Ha, sebab kita dekat tengah hari, bukan tengah malam. Okay, settle. So. Okay, next. Filipina berada dalam zon masa yang sama dengan Malaysia. Nyatakan waktu di Filipina jika waktu di Malaysia adalah 11.25. Senang. Macam tadi. Ha, macam tadi. Kalau di zon masa yang sama, maksudnya waktu dia pun sama juga. Ah, ha, betul, betul, betul. So, kalau Malaysia pukul 11.25 AM, dekat Filipina pun sama. 11.25 AM juga. Sebab dia berada dalam zon masa yang sama. So, waktu dia pun sama. Tak ada beza langsung. Okay, settle. Okay, next question. Okay, soalan ni dia panjang sikit eh. Okay, kita baca soalan dulu lah. Kalau saya laju, bagi tahu. Kalau saya lambat pun, bagi tahu. Kalau saya salah pun, bagi tahu. Thank you siapa yang tolong saya tadi. Okay. Amirah menaiki pesawat di lapangan terbang Heathrow, London ke Kuala Lumpur, Malaysia. Pesawat itu bertolak pada jam 14 Januari 2022. Waktu di Kuala Lumpur mendahului. Ah, keyword tu mendahului is the keyword. Waktu di London selama 7 jam. Kuala Lumpur mendahului 7 jam. Maksudnya Kuala Lumpur awal, London lambat. So bila awak dah tahu dah KL awal, London lambat, kalau awak tak mau bagi confuse, awak buat macam ni dulu. Disebabkan kita tahu KL awal kan, kita tulis KL dekat belah depan, belah kanan. Sebab kita awal, London lambat kan, London kat belakang. Ha, macam tu. Ha, okay. So, lambat 7 jam. Okay, soalan dia tanya apa ni? Nyatakan kedudukan London dari Kuala Lumpur. Okay, awak nak cakap apa? London duduk kat belakang kita. Belakang kita tu arah mana? Ingat tadi, arah mata angin.
Utara, selatan, timur, barat. London duduk kat belakang kita. So, kita nak jawab apa ni? Barat, betul? Awak boleh cakap London berada di barat Kuala Lumpur, betul? Okey, betul, betul, betul. Jawapan dia adalah barat. Awak nak tulis barat saja pun betul, nak buat ayat pun betul. London berada di sebelah barat Malaysia. Yang penting ada perkataan barat ni. Kenapa kita tahu dia barat? Sebab kita mendahului. So, kita duduk kat timur, dia duduk kat barat. Okay, next soalan. Bawah ni. Nyatakan waktu tempatan di Malaysia semasa pesawat bertolak dari London. Okay, cikgu tulis dulu. London duduk kat belakang sebab dia lewat tadi. KL kat depan. Okay. Cikgu naik atas balik kejap eh. Nak ambil maklumat daripada soalan. Okay. Tadi dia kata dekat London bertolak ni. Dua ni. Ni bertolak daripada London. Maklumat yang kat atas tu dekat London. Okay, so cikgu tulis dulu lah. Dekat London, jam 02, sifar-sifar pada 14 Januari, 14 hari bulan 1, 2022. So, soalan tanya dekat KL pukul berapa masa bertolak kapal terbang daripada London tu? Macam mana kita nak cari KL? Kita kena buat apa? Mendahului. Beza masa 7 jam. Kalau mendahului, kita kena tambah. Betul? Tambah berapa? 7 jam. Kenapa tambah 7 jam? Ni? Sebab beza dia 7 jam. Jadi kita tambah. Sat buat naik atas ni. Kejap. Okay. So, kalau kita nak cari waktu dekat KL, buat macam ni. Ni jam, yang ni minit. Dekat London tadi pukul 02, sifar-sifar. Tambah 7 jam. So, awak akan dapat 09.00. Jangan biar macam ni. Tulis in proper way. So, dekat KL, masa tu pukul berapa? Kita tulis jam. Sifar 9, sifar-sifar. Macam ni. Okey, adakah dia hari yang sama? Adakah dia masih lagi hari yang sama? Ya, so kita tulis jam, sifar 9, sifar-sifar. 14 hari bulan 1, 2022. Sebab masih lagi yang sama. Okey, tu jawapan dia. Sebab akan ada soalan. Contoh. Dia cakap dekat KL sekarang pukul 1 pagi. Dekat London pukul berapa? Bila kita tolak 7 jam, dia dah jadi pukul 8 malam ke sana tapi dah masuk hari lain. So itu kena be careful dengan tarikh tu. Okay? Alright, jom kita tengok next question bawah tu. Mesti dia. Okay. Tempoh masa penerbangan dari London ke Kuala Lumpur ialah 12 jam 30 minit. Maksudnya atas flight tu. Duduk ke atas flight tu selama 12 jam. Okey, nyatakan waktu tempatan apabila Amirah tiba di Kuala Lumpur. Okey, so apa yang kita nak kena buat ni? Okey, tadi kita dah tahu waktu bertolak daripada London tadi pukul berapa? Pukul 2 ikut jam London. Tapi kalau ikut jam Malaysia dah pukul 9 pagi dah kan tu. So disebabkan kita nak cari waktu Malaysia atau waktu Kuala Lumpur, kita terus pakai yang ni je. Waktu Malaysia punya. So dia bertolak pukul 9. Dia sampai pukul berapa? Cikgu tulis macam ni lah. Bertolak ikut waktu KL pukul jam sifar 9, sifar-sifar pada 14 hari bulan 1, 2022. Ni sampai.
Sampai ikut waktu KL juga pukul berapa? Macam mana nak kira, tambahlah sebab tempoh. Okay, dia bertolak pukul 9 pagi. Pukul berapa dia sampai? Beza masa dia 12 jam. 30 minit. So, kita kena tambahlah. Sebab ni jam, ini minit. Sebab tempoh. Kita nak cari waktu akhir. So, daripada pukul jam 9, sifar 9, tambah 12.30 minit. Awak akan dapat yang ni 30. 9 tambah 2, 11. Awak akan dapat 21. Okay. Macam mana kita nak tulis in proper way? Jam 21.30. 21.30 tu pukul berapa, cikgu? Pukul 9 malam. 9.30 malam. Tapi yang ni selamatlah sebab kita guna sistem 24 jam. So, terus kita dah boleh. Tak payah tulis AM, PM. Tak adalah kita confuse. So, dapat jam 21.30. Adakah masih lagi hari yang sama? Kita dah masuk hari lain. Masih lagi hari yang sama. So, kita tulis kat sini. 14 hari bulan 1, 2022. Sebab masih lagi hari yang sama. Okay. Settle. Next. Tung-tung-tung-tung. Alright, okay. Raja di bawah menunjukkan tiga buah negara dan beza antara tiga buah negara itu dengan Malaysia. Okay. Negara yang pertama dekat sebelah kiri tu dia tulis di Helsinki, Finland. Okay, dia lewat 5 jam. So, kalau lewat, dia duduk kat belakang Malaysia lah. Dia duduk di sebelah barat Malaysia. Okay. So, Malaysia. Lepas tu, Osaka, Jepun. Osaka, Jepun awal 1 jam. Okay, maksudnya dia dah susun comel dia ni. Betul, Malaysia dekat tengah. Finland duduk kat belakang sebab dia lewat. Dia duduk sebelah barat. Okay, dia lewat 5 jam. Jepun, betul, dia duduk kat depan kita. Sebab dia awal 1 jam. Okay, susunan dia dah cantik dah. Okay. Soalan tanya apa ni? Waktu di Helsinki, Finland ialah 12.45 PM. Maksudnya tengah hari ni. Nyatakan waktu di Perlis, Malaysia. Okay, disebabkan Finland tadi berada di barat. Dia lewat, dia duduk kat belakang kan? Cikgu tulis dia dekat belakang lah. Dia duduk kat belakang ni, Finland. Finland dekat sini. Dia pukul 12.45 PM. Okay, Malaysia berada di sebelah timur. So, cikgu tulis kat sebelah kanan ni. Malaysia. Okay, soalan tanya, nyatakan waktu di Malaysia. Kalau dekat Finland, pukul 12.45 tengah hari PM. Kita nak kena buat apa ni? Kita nak tambah 5 ke kita nak tolak 5? Ha. Tolak, tambah. In this case, kita kena tambah. Kenapa pula tambah, cikgu? Sebab soalan tanya waktu dekat Malaysia. Malaysia duduk kat belah mana? Malaysia duduk kat sebelah timur. Kalau Malaysia duduk kat sebelah timur, kita kena tambah. Tengok ni nota cikgu tadi. Ni cikgu cakap. Kalau mendahului, kena tambah. Lewat, kena tolak. Timur, tambah. Barat, tolak. So, Malaysia dekat sebelah timur. Duduk kat belah kanan ni. Kena tambah. Kalau kita nak cari waktu dekat Finland, baru kena tolak. Okay? Tapi yang ni kita nak cari waktu Malaysia. Malaysia duduk kat sebelah timur Finland. So, kena tambah. Okay? Jangan confuse kat situ. So, sekejap cikgu naikkan sikit. Tambahlah. Yang ni jam, ni minit. 12.45
tambah 5 jam. So 5 jam kat sini. So awak akan dapat pukul 17.45. Okay. Tulis in proper way tadi cikgu cakap. 17.45 ni kalau dalam sistem 24 jam. Ha, kalau awak tulis dalam sistem 24 jam, yes, betul. Jam 17.45, betul. Tapi kalau ikut dia bagi waktu dekat Finland tadi, itu adalah sistem 12 jam. Kalau kita nak bagi jawapan dalam sistem 12 jam juga, macam mana kita nak tulis? 17.45 tu pukul berapa kalau sistem 12 jam? 17.45 PM. Tak. Mana ada 17.45 PM? Kalau sistem 12 jam, dia 1 sampai 12 je. 5, ah betul. 5.45 PM. Betul. Kalau awak tulis dalam sistem 24 jam, tulis macam ni. Jam 17.45, titik pun tak ada. Kalau nak tulis dalam sistem 12 jam, tulis macam ni. 5 titik bertindih 45 PM. Ah, ini cara yang betul. Okay, yang bawah ni sistem 12 jam. Yang atas ni sistem 24 jam. Boleh silap jam dengan sistem. Okay. Boleh? Tapi kalau awak nak tulis dalam sistem 24 jam pun boleh je. Tapi make sure awak tulis cara yang betul. Sistem 24 jam mesti kena ada perkataan jam dekat depan. Lepas tu dia tak ada titik. Okay? Alright, settle. Seterusnya, soalan B yang bawah ni pula. Kita baca soalan dulu lah. Takut ada maklumat kat atas. Waktu di Perlis, Malaysia ialah jam 22.15. Kali ni dia guna sistem 24 jam pula. Waktu di Perlis, Malaysia adalah jam 22.15. Nyatakan waktu di Osaka, Jepun. Okay. So, dia nak suruh kita compare Malaysia dengan Jepun. Malaysia duduk dekat sebelah barat. Malaysia duduk dekat sebelah kiri lah. Malaysia dekat sini. Jepun berada di sebelah timur. Macam mana cikgu tahu Jepun dekat sebelah timur? Sebab maklumat dekat atas tadi dia kata awal. So kalau awal, maksudnya berada di timur. Awal satu jam. So kalau dekat Malaysia kat Perlis pukul jam 22.15, Jepun pukul berapa? Tolak. Tek. Salah. Kena tambah. Tambah satu jam. Kenapa kena tambah? Sebab Jepun berada di sebelah timur. Ampun ingat tak? Ni arah matahari. Ampun belajar dalam sains. Ni utara, selatan, timur, barat. Kalau apa yang kita nak cari tu berada di sebelah timur, kena tambah. Kalau anything yang kita nak cari tu berada di sebelah barat, kita kena tolak. So, dalam zon masa dunia yang awak belajar waktu darjah 6 ni, bab 4, dia beza antara zon tu antara timur dengan barat je. Utara, selatan tak ada. Okay? So, timur tambah, barat tolak. So, Jepun ni berada di timur. So, kita kena tambah. Tambah berapa? Tambah satu jam. Sebab tadi dia dah cakap dah. Beza antara Malaysia dan Jepun adalah satu jam. So, tambah. Ni jam, yang ni minit. Okay, 22.15 tambah satu. So, awak akan dapat 23.15. Tulis in a proper way. So, dekat Japan sekarang pukul jam 23.15. Siap. Kalau dalam sistem, kalau dia bagi dalam sistem 24 jam, jawapan kita pun bagi dalam sistem 24 jam juga. Sat. Kenapa cikgu tulis 25 pula ni? Sorry. 23. Okay.
Okay, dia bagi dalam sistem 24 jam, jawapan kita pun sistem 24 jam juga. Kalau dia bagi macam tadi kan, dia bagi dalam sistem 12 jam, jawapan kita pun dalam sistem 12 jam juga. Macam tu. Alright, okay, settle. Okay, seterusnya dekat bawah ni. Nyatakan waktu di Helsinki, Finland jika waktu di Osaka, Jepun ialah 10:25 AM. Yang ni payah sikit. Okay, yang ni sukar sikit. Yang ni cikgu naik atas dulu. Okay. Okay, untuk soalan ni dia susah sikit. Kenapa cikgu cakap susah sikit? Sebab dia lompat banyak. Okay. Sebelum nak jawab soalan ni, cikgu tulis dulu maklumat daripada soalan tadi. Daripada maklumat soalan tadi, kita tahu Malaysia dekat tengah. Ini awak kena extra careful sikit. Malaysia dekat tengah. Japan duduk dekat sebelah timur Malaysia. Lepas tu, Finland berada di sebelah barat. Okay. Ingat lah. Kalau kita nak cari masa yang dekat sebelah timur, kita kena tambah. Nak cari masa dekat sebelah barat, kena tolak. Tapi, tapi. Okay. Beza antara Jepun dan juga Malaysia tadi, beza dia 1 jam. Kalau Finland dengan Malaysia tadi, berapa jam tadi? Saya tak ingat. 5 jam. Finland dengan Malaysia tadi, 5 jam. Okay, soalan ni dia kata, nyatakan waktu di Finland. Finland pukul berapa? Kalau dekat Jepun, pukul 10:25 AM. Okay, kita nak cari waktu dekat Finland. Finland berada di barat ke timur? Finland berada di barat ke timur? Barat. Bila barat, kita kena tolak. So, disebabkan Finland berada di sebelah barat, kita kena tolak. Kena tolak berapa jam? Kena tolak 6 jam. Kenapa 6 jam pula cikgu? Sebab ni, kalau beza Japan dengan Malaysia 1 jam. Malaysia dengan Finland 5 jam. Tapi kalau kita lompat terus, pergi sini. Dia jadi 6 jam terus lah. Boleh? Boleh tolak terus. Boleh sebab kita dah tahu dah tadi, maklumat tadi. Jadi, nak cari waktu di Finland. Awak ambil waktu dekat Jepun tadi iaitu pukul 10:25 pagi, tolak 6 jam. Kenapa 6 jam? Typo cikgu, ha? Typo cikgu. Ingatkan saya typo. Okey. Okey, lepas tu tolak terus 6 jam. Yang ni masih lagi 25. 10 tolak 6 tinggal 4. Tadi pukul 10 pagi. Yang ni pukul 4 pagi. So, jawapan dia, disebabkan tadi dia bagi dalam sistem 12 jam, jawapan pun kita bagi dalam 12 jam jugalah. So, dekat Finland pukul 4:25 AM. Siap. Macam tu. Okay. Nasihat saya, betul. 4:25 AM. Okay. So, nasihat saya, every time jumpa soalan yang melibatkan negara-negara macam ni, step pertama sekali kalau awak tak ada confuse, awak buat macam cikgu tulis ni. Negara tu dulu belah kanan ke belah kiri? Susun tu dulu. Bila kita dah susun macam tu, kita dah boleh tahu dah. Dia duduk sebelah kanan, belah timur. Kalau nak cari dia, kena tambah lah. Negara tu duduk kat belah barat kita. Nak cari dia, kena tolak lah. Macam tu. Itu step pertama awak. Awak susun tu dulu. Lepas tu dia nak tanya apa pun, boleh. Tak ada masalah. Terus je. Okay. Cikgu nak tanya, tulis AM tu kena tulis A.M atau boleh je AM? Boleh-boleh. Awak tulis AM macam ni pun cikgu terima. Awak tulis A.M pun cikgu terima. Okay. Tapi kalau comel lagi, kalau ikut format yang sebenar, ada titik lah dekat M ni.
Okay. Tak ada tolak markah kan? Yang tu tak ada. Tapi kalau ikut format yang sebenar, masa cara tulis masa yang sebenar dia titik dua. Tapi soalan ni dia bagi titik satu. Ni cara cikgu tulis ni betul. 4.25. Macam tu. AM tu dia tak kisah sangat. Tapi yang titik bertindih dekat masa depan tu, yang tu penting. Sebab alamak, cikgu tak ada tulis pula kat hari tu. Okay, saat cikgu tulis nota sikit lah. Okay, sebab kalau dalam sistem 12 jam dengan sistem 24 jam. Okay, yang ni waktu dah jam 4 dah belajar. Okay, sistem 12 jam, cara nak kenal dia, dia mesti ada titik bertindih. Dia mesti kena ada titik bertindih. So, kalau tak ada titik bertindih tu, itu bukanlah salah lah tu. Syarat pertama mesti ada titik bertindih. Syarat kedua, dia mesti ada masa ataupun kita panggil dia AMPM lah. Nak tulis A.M tu pun betul. Okay. Untuk sistem 24 jam, syarat dia mesti ada perkataan jam dekat depan. Dan dia mesti ada 4 angka. Sebab tu kalau awak perasan, bagi semua sistem 24 jam, mesti ada 4 angka. 0, 9, 0, 0. Tak ada lagi kita tulis 9 je, tak boleh, salah. Lepas tu dia jam kat depan 4 angka dan dia tiada titik. Kalau awak tulis ada titik tu salah lah. Tiada titik bertindih. Ini syarat-syarat kita nak kenal sistem 12 jam dengan 24 jam. Tapi kita tengok tengok juga soalan tu. Kadang-kadang biasalah buku latihan kan. Kadang-kadang macam buku yang cikgu beli ni pun oh dia tak dia tulis ni oh sepatutnya 10 kena ada 2 titik lah. Kalau sebenarnya. Sama juga macam sistem 24 jam. Sistem 24 jam sepatutnya tak ada titik. Jam 20 0, 0. Tapi sekarang kan ada jam digital lah. Kalau kita tengok dekat jam digital tu ada titik kan? Biasalah tu. Sebab kadang-kadang setting tu dia tak ada tukar. Tapi apa yang dalam silibus tu, itulah yang sepatutnya. Okay. Pukul 4.50 dah. Okay, sempat ni. Lagi satu soalan sempat kot. Nampak dah? Kalau jam digital, dia memang confirm-confirm ada titik dah. Kalau dia 20 ke dalam sistem 24 jam pun, dia memang tak boleh tukar dah. Cuma kita lah. Kita kena ingat yang tu. Alright, okay. Raja di bawah menunjukkan waktu di Sweden. Okay, dekat Sweden sekarang pukul 3.45 pagi. Pada 23 April 2022. Hari Sabtu. Okay. Masa di Sweden lewat 6 jam. Daripada Malaysia. Lewat. Kalau lewat, dia duduk dekat mana? So, soalan tanya. Nyatakan kedudukan Sweden dari Malaysia. Dia dah bagi hint lah kat awak tu. Lewat. So, kalau lewat, dia kat mana? Come on. Ding. Ding. Barat. Betul? Disebabkan dia lewat, dia duduk kat belakang. Belakang tu mana? Barat. So, Sweden berada di sebelah barat Malaysia. Awak tulis barat saja pun betul. Awak tulis barat Malaysia pun betul. So, satu selalunya satu markah je yang ni. Okay, next. Soalan bawah. Kita baca dululah. Okay, nyatakan waktu di Malaysia ketika waktu di Sweden adalah seperti yang dinyatakan di atas. Okay. Kalau dekat Sweden pukul 3.45 pagi, dekat Malaysia pukul berapa? Okay, tu dia tanya. Tapi macam cikgu cakap tadi, sebelum kita nak kira, to avoid confuse, kita tulis dulu. Sweden dekat barat kan? So, Sweden dekat sebelah kiri. Kita susun macam ni dulu, baru kita tak confuse nanti. Sweden, barat. So, dia duduk belah kiri. Malaysia, dia duduk kat sebelah kanan. So, dia dah bagi dah. Sweden pukul
3:45 pagi ataupun AM. Okey, hari Sabtu. Pukul 23 hari bulan 4 2022. Soalan suruh cari waktu dekat Malaysia. Yang ni kita kena tambah 6 jam, betul? Sebab apa kita kena tambah? Sebab Malaysia duduk kat sebelah timur. Walaupun dia cakap lewat 6 jam, bukan kita, maksudnya kita kena tolak. Tidak. Dia bagi tahu lewat tu nak tentukan kedudukan sahaja. So, dia sebabkan Malaysia duduk kat sebelah kanan ataupun sebelah timur Sweden. So, kita kena tambah. Okay, cikgu naik ke atas sikit. Okay, so, nak cari waktu Malaysia, kita kena tambah. Buat tambah bentuk lazim macam ni. Ni jam, ni minit. Pukul 3:45 pagi, tambah 6 jam. Tambah 6. Okay. So, kita akan dapat pukul 9. 9:45. 3:51 ke? Salah pula. Okay. Kita tambah dekat jam. Sebab apa? Dia kata beza jam. So, tambah dekat jam. Jangan tambah dekat minit tau. Sebab tu kita kena buat bentuk lazim yang ada divider kat tengah macam ni. Okay. So, kita dapatlah pukul 9:45. Tulis in a proper way. Tulis. Comel-comel sikit. Dia bagi dalam sistem 12 jam. Jawapan kita pun dalam sistem 12 jam juga. So, cikgu tulis kat sini lah. Tak muat. Pukul 9:45 pagi. AM. Masih lagi hari yang sama. Tarikh yang sama. 23 April 2022. Masih lagi hari yang sama. Sabtu. Settle. Betul, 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 betul. 9:45 pagi. Okay, good. Okay, next. Tung, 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 tung. Okay. Waktu di Helsinki, Finland mendahului waktu di New York, Amerika Syarikat selama 7 jam. Nyatakan waktu dalam sistem 12 jam. Macam ni dia mention. Dia suruh bagi waktu jawapan saya dalam sistem 12 jam. Kena ikutlah. Okay, nyatakan waktu dalam sistem 12 jam di New York. Jika waktu di Helsinki ialah jam 11:15. Okay. Sebelum kita nak kira, kita susun dulu. Okay, in this case, Finland dekat belah kiri ke belah kanan? Amerika Syarikat belah kiri ke belah kanan? Berdasarkan maklumat yang dia bagi tu, macam mana awak nak susun? Siapa kiri? Siapa kanan? Kiri tu siapa? Kanan tu siapa? Ikut maklumat dia bagi tu. Dia cakap Finland, Amerika sebelah kanan. Finland belah kanan. Dua orang jawapan lain-lain ni. Okay. Dekat sini, ayat kat sini dia kata waktu di Finland, Helsinki, Finland mendahului. Kalau mendahului, dia duduk kat sebelah kanan. Timur. Betul, betul, betul. So, Finland duduk sebelah kanan. Sebab dia mendahului. Dia duduk depan. Yang lambat duduk belakang. So, dekat sini, cikgu tulis nama pendek je lah. Alah, tapi dia tulis nama panjang. Okay. Helsinki, Finland. So, Finland duduk kat sebelah kanan sebab dia mendahului. Okay, manakala New York, Amerika Syarikat duduk kat sebelah kiri. Okay. Betul macam tu. Alright. Lepas tu baru kita tengok masa apa yang dia bagi. Dia bagi waktu dekat kita. Finland. Jam
11:15. New York pukul berapa? Beza negara antara dua negara tu beza dia 7 jam. Ha, disebabkan waktu yang kita nak cari tu dekat Amerika Syarikat, New York, dia duduk kat sebelah barat. So, kita kena tolak. Betul? Pandai, Siti Nozia. Betul? So, kita kena tolak. Sebab dia duduk kat barat. So, ni jam, ni minit. 11:15. Tolak 7 jam. Jam dekat sini kan? So, tolak 7 dekat sini. Awak akan dapat jawapan dia. 11 tolak 7 tinggal 4. Ini sistem dua, sistem yang kita kira ni dalam sistem 24 jam tau. So, jawapan awak ni. Okay. Itu kalau sistem 24 jam. Tapi soalan tanya dia nak jawapan dalam sistem 12 jam. So, kita kena tukar lah. Pukul sifar 15 tu, sifar 4:15 tu pukul berapa? Sebenarnya, yang ni pukul 4 titik bertindih 15 am pagi. Betul. Adakah hari yang berlainan? Tidak, masih lagi hari yang sama. Okay, settle. Okay, sempat lagi tak? Oh, sempat lagi ni. Boleh, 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 boleh. Deng, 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 deng. Saat kita tengok soalan ni ke soalan ni? Waktu di New York, Cape Town, dan itu beza. Okay, yang ni. Satu lagi je soalan. Yang tu kena nenek. Okay. Soalan nombor 7 ni senang je. Lebih kurang je macam soalan yang kita buat tadi. Kita cari soalan ni lah lain sikit. Okay. Soalan nombor 6 ni lain sikit. Nah, ni soalan last kita lah before we end. Alright. Waktu di New York adalah pukul 4:15 am pagi. Dan waktu di Cape Town, Afrika Selatan ialah pukul 10:15 pagi am. Hitung beza masa antara dua bandar tersebut. Yang ni kita kena buat apa? Tadi dia tanya masa dekat negara sana berapa, negara sini berapa. Kita kena tengok dia ada timur ke barat. Tapi untuk yang ni, dia dah bagi siap-siap dah. Masa dekat New York pukul berapa, masa dekat Cape Town pukul berapa. Dia cuma nak tahu perbezaan masa je. So, kalau kita nak cari perbezaan masa, kita kena buat apa? Betul? Kalau kita sekadar nak cari perbezaan masa sahaja, kita kena tolak. Tolak je. Macam mana kita nak tahu, cikgu? Mana tolak mana? Ambil besar tolak kecil. Okay? Siapa yang besar? Jam dengan minit. Pukul 10 pagi dengan 4 pagi. 10 lah besar, cikgu. So, 10:15 pagi tolak pukul 4:15 pagi. Habis. 10 tolak 4, 6. Okay, tapi, tapi sabar, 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 sabar. Jawapan dia macam mana kita nak tulis? Disebabkan dia tanya beza masa. Dia bukan tanya pukul berapa. Dia tanya beza masa. Maksudnya berapa minit, berapa jam. So, cara nak jawab dia, 6. 6 apa ni? 6 jam. Macam tu. Beza masa. Kesalah. Kalau dia tanya beza masa, macam ni cara tulis dia. Macam kita kira tempoh. Tapi kalau dia tanya pukul berapakah waktu di Malaysia? Pukul berapakah waktu di New York? Pukul berapakah waktu di Cape Town? Baru kita tulis pukul 6 sifar-sifar AM. 6 PM. Tapi kalau dia tanya beza masa ataupun tempoh, kena tulis macam ni. Okay, boleh? Siap. Yang ni sekadar kita nak bincang je. Last one. Cikgu nak tengok. Yang ni awak pula buat. Okay, rajah di bawah menunjukkan waktu di antara dua negara, India dan juga Singapura. Okay, dekat India, 18 November 2021, waktu tak tahu. Singapura, hari Khamis, tarikh yang sama, 18 November 2021, pukul 8:05 petang.
Okay, dia bagi tahu set-set dia ni. Beza masa antara negara India dan Singapura adalah 2 jam 30 minit. India berada di barat Singapura. Okay, nyatakan waktu di India. Okay, ayah ni awak pula tolong saya. Kita kena buat apa? Macam mana nak buat? Okay, go. Kalau awak boleh, maksudnya awak dah pandai lah. Settle. Objektif kita hari ni tercapai. Ha, that's right. India sebelah kiri 10:35 PM. 5:35 India sebelah kiri. Okay. Dia cakap beza antara Singapura dengan India 2 jam 30 minit. India berada di sebelah barat. So, India belah kiri. Betul lah, dia susun ni comel lah. India duduk belah kiri, Singapura duduk belah kanan. Betul lah, comel lah dia susun. Beza antara Singapura dan juga India ni adalah 2 jam 30 minit. Okay. Singapura kita tahu dah. India tak tahu lagi. Macam mana kita nak kira India? Kita kena buat apa? Ha. Neng, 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 neng. Kita kena? Ha. Kita kena buat apa? Kalau India duduk belah kiri. India duduk belah sebelah barat tu. Kita kena tambah ke kita kena tolak? Tolak. Yes, very good. Disebabkan India di sebelah barat, kita kena tolak. Ah, so, apa tolak apa? Ambil waktu Singapura tadi, tolak. 2 jam 30 minit. Ni. Jam. Minit. Okay, disebabkan dia bagi dalam sistem 12 jam. Kita pun tulis sistem 12 jam juga. 8. 0.5. Tolak. 2 jam 30 minit. Oh, macam mana nak tolak ni, cikgu? 5 tolak 30. Tak boleh. Pinjam. Pinjam jiran sebelah. Jiran sebelah kita, rumah jam. So, be careful. Kalau kita pinjam 1 jam, sini tinggal 7. Kita nak bagi dekat rumah minit. 1 jam bersamaan dengan 60 minit. 60 tambah dengan 5, dia jadi kat sini kita tukar jadi 65. Macam tu. Okay, be careful kat situ. Alright, lepas tu baru boleh tolak. 65 tolak 30, awak akan dapat 35. 7 tolak 2, tinggal 5. Tulis in a proper way. Pukul 5 apa ni? 5, titik bertindih, 35 PM. Masih lagi hari yang sama. Betul. Cikgu malas tulis. Tulis macam ni je. Hari Khamis. Macam tu. Dah siap. Pandang. Betul, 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 betul? Siapa bagi tahu tadi? Awal dia kira tadi. Betul? Pukul 5:35 PM. Disebabkan dia bagi kat kita soalan dalam sistem 12 jam. Jawapan kita pun dalam sistem 12 jam juga. Dah siap. Okay, boleh? Dah siap. Okay, so ingat. Dalam tajuk ni tadi, cikgu cakap. First, ingat dulu basic sistem 12 jam nak tulis macam mana. Sistem 24 jam nak tulis macam mana. Yang ni awak dah belajar waktu darjah 4. Ni, darjah 4 dulu dah belajar dah. Okay, lepas tu darjah 5. Kita belajar tempoh masa. Darjah 6, awak belajar zon masa. Tu keyword-keyword dia tu. Mendahului, tambah, lewat, tolak ataupun timur, tambah, barat, tolak. Okay, itu adalah position lah. Okay, kenapa berlakunya perbezaan masa ni? Sebab kita negara tersebut berada di dalam zon yang berbeza. Tu macam cikgu lukis tu. Okay lah.
So that's it. Itu saja untuk hari ini. Adakah semua mencapai objektif kita hari ini? Ah, dapat tak? At least awak bolehlah selesaikan soalan Zul Masa Dunia ni. Okay. Ah, dapat. Alhamdulillah. Dapat. Alhamdulillah. Okay, very good. Okay, so any question before we end our class? Dapat cikgu. Terima kasih. Sama. InsyaAllah faham. Okay, congratulations. So, faham. Okay. Maksudnya timur kiri ya cikgu? Terbalik. Nisha, timur tu belah kanan. Timur kanan, barat kiri. Cikgu, bila buat live lagi? Nazwin, awak pergi dekat profil TikTok saya. Video atas kan ni sebelah kanan. Tu jadual live saya. Hari apa, pukul berapa, dekat mana. Kat situ ada, okay? Itu lagi detail. Okay, next cikgu nak ajar tajuk apa pula? Untuk next live darjah 6, cikgu masuk bab 5 lah. Okay. Ni kira habislah ni bab 4. So bab 5 nanti tajuk ukuran dan sukatan, measurement. Tapi bila tu, another 2 weeks. Upcoming 2 weeks. Sebab minggu depan, giliran abang-abang kakak-kakak tingkatan 1, 2, 3 pula. So selang seminggu. Minggu depan lagi sekali tu, baru giliran dah jam 4, 5, 6 pula. Okay? Alright, okay dah settle. Okay. Ada lagi soalan nak tanya? Ada tak? Sebelum kita habis. Baguslah hari ni. Semua faham lah. Okay. So, satu lagi cikgu nak bagi tips. Siapa yang tak ingat tadi tu? Kan tadi cikgu cakap arah mata angin. Hari ni, U, utara, selatan, timur, barat. Ingat, timur, sebelah kanan. Barat, sebelah kiri. Okay. So, kalau saya dulu, waktu saya jadi student dulu, saya selalu hafal macam ni. Ulam, timun, sambal, belacan. Urutan dia. Ulam, timun, sambal, belacan. So, T tu apa? T tu timun. B tu belacan. Antara timun dengan belacan, kalau makan saja, timun sedap lagi. So, timun belah kanan. Macam tu. Kalau saya dulu nak belajar, saya suka guna analogi macam tu lah, akronim. Senang nak ingat. Okay? Timun belah kanan. Timur lah timun tu. Belacan, barat sebelah kiri. Belacan kalau makan saja tak sedap. Dia kena masak sedap. Buat sambal belacan ke. Macam tu sedap. Okay dah. So that's it. Itu saja. Semoga semua faham. Kalau faham nanti dah boleh lah. Buat ulang kaji. Boleh ajak anak, ajak adik kat rumah nanti. Okay dah. Okay? So that's it. Itu saja. Kita jumpa di live akan datang nanti. Jumpa lagi sama. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Sama.